Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam rancangan Islah Diri dan insyaAllah pada hari ini kita akan membahas satu tajuk yang dikongsi bersama-sama, yang diingatkan bersama-sama oleh para netizen pada kami, iaitu tentang merasa diri menjadi baik atau merasa diri lebih baik. Jadi ikhwani fillah rahimakumullah, kita selalu melihat keadaan ni bagi orang yang atau seseorang individu hamba Allah yang menuntut ilmu Allah, khususnya ilmu-ilmu agama, tetapi salah niatnya. Mungkin untuk niatnya tadi untuk mendapatkan kehormatan, mungkin niatnya tadi belajar ilmu agama untuk merasa diri lebih hebat, wallahu taala alam. Kerana inilah kerja-kerja syaitan yang membisikkan kita secara halus. Umpama kita ini menarik benang yang berada di dalam tepung yang banyak, susah untuk kita temukan, atau kita mencari semut di dalam gelapnya malam, yang susah untuk kita menemui sesuatu perkara yang halusnya seperti tadi, samar-samar, dan tak pun kita perasan dalam hidup kita, tak pun kita sedari itu berlaku. Dan perlu kita ketahui bahawa Allah mengingatkan kita dalam Quran bahawa Allah lah yang maha mengetahui siapakah diri kita saat kita berada di dalam perut ibu kita, dan saat kita masih lagi dijadikan daripada tanah, Allah yang mengetahui diri kita. Dan janganlah kamu menganggap dirimu suci, kerana dialah yang paling mengetahui tentang orang-orang yang bertakwa. Quran surah An-Najm ayat 32. Dan Nabi kita juga mengingatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, janganlah menyatakan diri kalian suci, kerana sesungguhnya Allah yang lebih tahu manakah yang baik di antara kamu. Hadis riwayat Imam Muslim, nombor hadis 2142. Jadi menganggap diri lebih baik ini bahaya jemaah yang dirahmati Allah. Kerana apa? Ini akan menjadikan kita insan yang paling buruk sekali. Perlu kita ingat, kita ini kelak akan mati. Perlu juga kita ingat bahawa nanti kita akan bertemu dengan Rabb kita, kita akan bertemu dengan Sang Pencipta kita, tapi dalam keadaan yang macam mana? Takutnya saat kita merasa diri kita lebih baik, kita akan susah menerima peringatan daripada orang, kita susah menerima nasihat daripada orang lain, kita susah untuk memperbaiki diri. Kerana apa? Kita tak tahu, tak sedar yang kita berada dalam keadaan rosak. Umpama kereta yang terus dipakai dalam keadaan rosak satu persatu, lambat laun akan rosak semuanya. Dan jadi begitulah kehidupan kita, begitulah diri kita. Penyakit hati adalah penyakit yang susah untuk kita temukan dan susah untuk kita sadari kewujudannya. Nah, jadi sama-sama kita buang sifat merasa diri lebih baik. Jadi bagaimana yang perlu kita lakukan? Nabi dah ingatkan jangan merasa diri kita suci. Quran pun ingatkan jangan merasa diri kita perfect atau sempurna, kerana hakikatnya kita lahir jauh daripada kesempurnaan. Jadi Ustaz, apa yang perlu kita buat Ustaz untuk menjauhkan diri kita daripada merasa diri lebih baik atau ujub? Jadi pertama, wahai saudara seimanku, marilah merasa atau wujudkan sifat suuzon. Bagaimana cara kita untuk mewujudkan sifat suuzon? Iaitu suuzon atau berprasangka buruk pada diri sendiri. Merasa diri kita serba kurang, merasa diri kita tak sempurna, merasa diri kita perlu banyak yang dipelajari, merasa diri kita ini lebih buruk daripada orang lain. Itu lebih baik daripada merasa diri baik. Ingat satu pepatah orang tua kita ingatkan, semut di seberang lautan nampak, tapi gajah di depan mata tidak kelihatan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, ia berkata, yubsiru ahadukumul qaza fi a'yuni akhi wa yansal jazal au jaza' fi 'aini nafsi. Salah seorang daripada kamu dapat melihat kotoran kecil di mata saudaranya, tetapi dia lupa akan kayu besar yang ada di matanya. Hadis riwayat Imam Bukhari dalam Adabul Mufrad nombor 592
disahihkan secara mauquf. Jadi jawapan bagaimana cara untuk kita menjauhkan sifat ini, yang pertama tadi adalah kita merasa diri buruk atau tidak sempurna atau memiliki sifat suuzon dalam diri kita. Yang kedua, menjauhi sifat ujub kerana ia sifat yang bahaya. Perhatikan hadis ini seperti mana disebutkan secara ma'ruf, yakni salasun muhlikat, syahun muta'un wa hawa muttaba'u wa i'jabul mar'i bi nafsih. 3 perkara yang membawa kepada jurang binasa. Yang pertama adalah tamak lagi kedekut, dan yang kedua mengikuti hawa nafsu yang selalu mengajak pada keburukan, dan juga ujub, iaitu takjub pada diri sendiri. Dihasankan oleh Syekh Albani rahimahumullah dalam Sahihul Jami'. Jadi kita perlu memiliki atau memiliki sifat tidak sempurna dan menjauhkan diri daripada sifat ujub. Ada tak Ustaz contoh supaya kami boleh ikut role model yang kami boleh lihat dia dan aplikasikan sifat dalam hidup kami? Tak jauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan satu contoh lagi oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, ketika beliau dipuji oleh orang lain. Beliau berkata, Allahumma anta a'lamu minni bi nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum. Allahumma ij'alni khairan mimma yasunnun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhizni bima yaqulun. Ya Allah, Engkau lebih tahu keadaan diriku daripada diriku sendiri, dan aku lebih mengetahui keadaan diriku daripada mereka yang memujiku. Ya Allah, jadikanlah diriku lebih baik dari yang mereka sangkakan. Ampunkanlah aku terhadap apa yang mereka tidak ketahui daripadaku, dan janganlah menyiksaku dengan perkataan mereka. Jadi sikap Abu Bakar di atas menunjukkan bahawa ia tidak merasa dirinya lebih baik daripada pujian tadi. Bahkan dia berdoa supaya berhati-hati dengan pujian orang kepada dirinya. Dan ikhwan fiddin rahimakumullah, belajarlah menjadi orang yang baik. Nama belajar tak ada hujungnya. Sampai mati kita akan cuba untuk belajar. Mudah-mudahan Allah bantu kita, mudah-mudahan Allah jaga kita, Allah jauhkan daripada sifat-sifat buruk dalam hidup kita. Sampai bertemu lagi di pertemuan akan datang. Salam Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.